Aku dekat Hyundai. Sekejap. Aku mencari pasal hari ni aku dengar Hyundai Kona EV release. So aku nak pergi check out. And korang tengok ni, Staria ni bapak besar. Ini dia Kona EV. Kereta ni kalau masuk Malaysia mau 200,000 kalau dengan tax. Syoknya sekarang Malaysia tak ada tax untuk EV. So better kita ambil kesempatan. So harga dia yang paling rendah 159,000, yang mid spec tak silap 189 ke 179,000, yang paling high spec 200,000, 199,000. Cuna beza, tengok beza ni dengan yang tu. Yang tu minyak, ni EV. So yang EV ni kat depan dia kosong untuk aerodynamic purpose. Yang ni nampak ni minyak. So bila minyak dia perlukan angin untuk masuk kat dalam untuk sejukkan enjin, radiator dan segala. Tapi cun siut, aku macam jatuh cinta lah. Macam mana? Okay, yang ni spek paling low, lowest spec. Kalau tengok aku suka dia punya dalam leather putih. Tak adalah putih tapi colour cerah. Dalam dia cun, aku suka. Simple. Nampaklah high tech. Tak adalah nampak macam premium nak mampus, tapi cun. So beza lower spec ni hanya dia tak ada intelligent system, semua dia tak ada. Range dia boleh 280km lah rasanya, 280km. Yang high spec tu boleh 400km lebih. Dia punya WLTP official claim tu 480, tapi kau tak akan sampai 480 kecuali kau bawa macam cool. Tengok dia punya leather stitching ada warna biru. Aku rasa lah bini aku dah jatuh cinta. Aku rasa aku tolong rasakan untuk dia. Best. Ni ada wireless charging. Seronoknya kita jangan beritahu bini kita suka. Bini tak tahu. Kita suka. Apa korang rasa warna putih ni? Lawan. Tengok belakang. Okey lah, belakang dia gitu-gitulah. Tak adalah besar nak mampus. Tapi kita try turunkan. So dia 60-40. Dia tak akan flat. Kereta ni macam best pasal dia praktikal. Aku rasa bini aku dah suka. Aku rasa lah, jangan beritahu dia. Harga dia mahal lah. Kereta EV ni memang susah. Zaman sekarang memang tak ada kereta EV yang murah. Memang tak ada, kecuali kat China. Tapi aku suka pasal yang ni starting range 150,000. Kalau korang beli sekarang ada tax incentive. Kalau 150,000 tu boleh jadi dalam 200,000. Tak dapat selepas ni 3 tahun. Malaysia bagi Chan. Komen bagi Chan. Kau nak elektrik dah masuk Malaysia. Handsome. Depan dia handsome. Jin, I suka. Beza dengan tu, warna lama. Cantik lah putih ni. Mana tengok dalam? Okay, jom kita tengok dalam. Cantik lah yo. I rasa okey lah dia punya dalam. I rasa okey. Dia clean. I suka the colour. I suka grey ni. I suka dia punya colour grey. Cuma tengok gear dia. Parking, neutral, drive, reverse. USB, wireless charging kat bawah ni. Wireless charging ni. What pun hal. I jatuh cinta lah. Yang ni flimsy sikit, dia rasa macam murah sebab dia ringan. Atau I suka grey. Grey ni I suka. Dia blue leather stitch. I suka. Dan bawah ni ada space. You rasa tak ni lagi praktikal pada Mini SE? Dah rasa dia best sebab dia SUV. Yes. Yang tu memang kita pun orang cari SUV. Yes. So kalau nak compare dengan Mini, memang I rasa ni menang lah. Tapi luxury Mini lah. Kita test drive. I nak rasa belakang. Cantik lah ni. I suka. Mana di electric yang cakap tu? Yang ni spec, low spec. Suka lah white leather ni. Macam sempit. Ya. Tak lah you. You je kaki panjang. Tapi tinggi. I suka. Tapi nak beza dengan CRV, memang CRV ni belakang luas lah. Okay lah, tak adalah besar sangat. Dua beg besar.
Tapi for daily use okey. Yalah, daily use okey lah. Yang ni dia multi level ke ataupun Dia boleh turunkan lagi. Boleh lah. Sebab dia ada cover plastik. So kita boleh buka ni. Just kita boleh turunkan lagi lah. Nampak? Dia akan turun. Oh, faham. Apa kau rasa? Best ke tak best? Beza dengan ni aku tak suka sangat. Aku suka ni. Ni handsome. Jom lah kita test drive. Wah, Staria. Oh yo. Lawas je. Kalau tengok ni dia punya interior baldu. Besar lah. Tengoklah dalam dia. Besar nak mam. Ya Allah. Tengok. Dia tak ada TV yang macam Tak ada TV. Ni lah meja makan. Tengok. macam naik kapal terbang lah. Ya Allah, baldu. Pun dia ada Oh, menyejukkan bontot. dia ada kulit. Tengok button dia. DNR. Gila lah. Steering dia unik. Wow, tengok roof dia besar. Ada boleh Nice. So, nak ambil meeting pun boleh lah. Dah cukup Starex. First time tengok kereta ada baldu kat dalam. Mari kita test drive. Tak sabar. Meh ikut aku test drive Kona EV. Oh, yang ni green. Betul, colour Sama? colour Cantik dia lah. macam Elantra punya colour. Mana kunci ya Allah. Sekejap. Boleh pula tinggal. So Bawah kita rasa boleh dah sejuk. Oh lah, sejuk. Hahaha. Bontot sejuk. Ya. Ni yang ni full spec. Okay, ni full Okey, spec. lain. And then sini boleh charge. Oh. Lah boleh charge. Untuk connect ke Android Auto dia pakai USB. Tak payah. Kita just buka hotspot. Sorry, kita buka Bluetooth. Bluetooth. Ini saya punya phone lah. Betul. Oh. I'm loving this car already. So you dah suka kan kereta ni kan? Okay, tekan D, jalan, park, brake. Auto release punya brake. Oh, auto release. Bila masuk gear D, dia akan auto release. Oh, nice. D. Oh yo, ada sport mode. Sesuai untuk I. Wow. Sebagian baru dia tak boleh. Ceritanya kita orang dah book Mini SE sebenarnya. Mini elektrik. Tapi itulah nak tunggu government incentive kan. Kereta dia tak sampai lagi ke macam mana? Tak ada, dah bagi orang dah. Hanya kita orang nak hold, nak dapat harga yang best. Tapi BMW pun tak tahu harga baru dia orang apa. Mana sensor? Oh, depan. Okay, yang ni yang 205 horsepower kan? Wow! Wow! Okay, sama dengan Mini dah. Okay, terbalik. Okay. Dia driving dia bukan macam SUV tu, tapi dia macam kereta juga. Pasal dia tak ada lembut ujung ayam. Ya. Dia hatchback SUV lah, lebih kurang lah. Tadi kita pakai Eco. Kita kena tukar bahasa, jimat bateri. Tak boleh cakap jimat minyak lah. Ui, handling dia best. Dekat cuba dekat. Dah merah dah tu meter. Mak ai. Mak ai. Okay, mode ni I lock tau untuk you. Oh, awesome lah. So yang lower spec, torque sama. Horsepower lain. Pasal kalau torque yang sama, meaning kalau saya tekan minyak, tekan bateri, saya tekan bateri, dia akan pergi jugalah sebenarnya kalau torque sama. Super best. Tapi dia macam kalau pilih low spec macam sayang. Weh, yang ni eco mode pun dia punya pergi. Betul. Eco dia pun memang agresif juga. Itu apa? Lane correction Itu lane correction. Sekarang tengah on lah Dia tengah on. Tapi kalau saya lepas tangan, dia akan control juga. Make sure dia kena ada one lane. Welcome to Europe. Press tu. So akak hold je. Cuba akak hold. Nampak? And then dia akan regeneration balik dia punya sistem bateri. So kita tak perlu pakai brake kaki lah. Oh sure. So sehingga brake ni kalau pakai yang tangan tu mungkin 8 tahun kita perlu tukar. Okay, so ada YouTube Music, WhatsApp pun. Ya, dia akan keluar juga kalau berat ni. Ini colour grey, cyber grey tak silap. Cyber grey ni cool lah juga. Yang jungle green tu lagi lawa Tapi dia tak nampak metallic ke? I rasa prefer yang green tadi lah. green green tadi. dia lebih kepada matte.
Okay, dia flat colour lah. Betul. Apa kau rasa? Seronok ke tak seronok ada Kona EV? Aku cuba habis baik untuk nak bakar bini aku, belilah Kona EV tu. So basically Kona EV tu memang best, bagi aku memang best. Hanya tak tahulah bini aku dia makan racun aku ke tak. Tapi harga dia je yang tak best. Ada 3 range, 149, 179, 199 100,000. Ingat tak hari tu aku pergi tengok sebenarnya GLA 45. Aku hampir beli GLA 45 tapi aku masih waras. Aku tahu aku nak kereta EV next untuk bini. So aku tak beli GLA 45. Ceritanya selepas tengok GLA 45 tu, kita orang pergi test Mini SE. Mini SE tu dia macam Mini Cooper yang 2 door tapi EV. Kita orang dah letak pun down payment untuk Mini SE tu. Tapi masalahnya BMW sampai ke hari ni tak boleh nak cakap harga kereta tu tanpa tax exemption berapa. Aku predict 180,000, tapi itulah kereta tu boleh pergi 180 km je. Macam tak balu je. Macam aku cakap, EV ni tak murah untuk masa sekarang. Tapi tanpa orang-orang yang membeli sekarang, takkan adalah EV yang murah di masa depan. Korang bayangkan iPhone dulu jual 2-3 ribu, iPhone bodoh tu yang first version. Kalaulah tak ada orang beli, tak wujud handphone RM400 smartphone sekarang. Betul tak? So samalah condition dengan EV. Kalau tak ada orang beli sekarang, tak adalah infrastructure. So tak adalah banyak EV on the road. So aku nak jadi antara contributor yang terawal di Malaysia. Aku dah book sebenarnya Kona EV tu. Aku mula-mula aku nak ambil yang 159,000 tu, tapi tak berbaloi low spec. So aku ambil yang 179. 179 ada apa saja yang full spec ada, kecuali bateri besar tapi tak boleh pergi jauh, 280 300 km. Tu je yang the best. So fikir balik, kalau lah one day aku nak jual balik EV ni, benda yang paling orang nak is range. Berapa jauh kereta kau boleh jalan. Takkan aku nak jual kereta yang boleh jalan 200 km. Lame kan? So aku buat kerja gila. Aku dah booking Kona EV yang high spec. Takut. Hopefully tengoklah aku punya perjalanan pakai EV selama aku tak tahu 9 tahun. Kereta tu akan sampai dalam Februari. Hopefully semua goes well. Kita dapat kereta tu, kita boleh buat konten hidup dengan kereta EV. Thanks semua untuk tengok episod ni yang bukan review kereta tapi membakar bini untuk membeli kereta. Aku berjaya bakar dia. Yes!